Sama juga ada sahabat Nabi SAW yang bernama Abdullah ibn Mas'ud. Sahabat Nabi bernama Abdullah ibn Mas'ud ni antara sahabat yang rendah ya, tak tinggi. Allah uji Abdullah ibn Mas'ud satu hari ketika mana berada di bumi Mekah. Ada di antara sahabat yang bagi tahu siapakah di antara kita ni yang berani pergi kepada puak-puak Quraisy baca Al-Quran di sana. Maka ketika itulah Abdullah bin Mas'ud kata, aku berani. Padahal di antara para sahabat dialah yang paling kecil. Maka ketika itu juga dia pergi kepada Kaabah, dia membaca ayat Quran. Biasa bila mana di bumi Makkah kita tahu yang Islam sangat diseksa, Islam dihina, Islam dipulau di bumi Makkah. Ketika itulah bila mana Abdullah bin Mas'ud membaca ayat suci Al-Quran, puluhan Arab Quraisy pergi kepada Abdullah bin Mas'ud, memukul Abdullah bin Mas'ud. Ketika itu juga ada di antaranya adalah ada di antara mereka yang bernama Abu Jahal turut pergi kepada Abdullah bin Mas'ud. Apa dia buat? Memotong telinga Abdullah bin Mas'ud. Saking bencinya Abu Jahal kepada Islam. Panjang di antara sahabat Nabi yang memperjuangkan agama Islam. Sebab itulah ketika mana Nabi SAW dia tengah termenung dekat bumi Mekah, dalam harapan dia melihat bagaimana para sahabat diperlakukan dengan sebegitu rupa, sehingga kan ada di antara sahabat Nabi diseksa sampailah mati. Dalam hati Nabi SAW dia berdoa kepada Allah supaya Allah berikan satu tempat buat Nabi untuk dia senang untuk berdakwah, bagi satu tempat yang baru untuk dia senang berdakwah, untuk senang untuk menyebarkan agama Islam. Ketika itulah lama masa, lebih kurang 8 ke 9 tahun, Allah ilhamkan kepada Nabi untuk ke bumi Taif. Bila mana Nabi SAW sampai ke bumi Taif, Nabi bawa seorang anak angkatnya bernama Zaid ibn Harisah. Lalu bila mana Nabi dalam perjalanan ke bumi Taif daripada bumi Mekah semata-mata nak menyebarkan agama Islam kepada penduduk Taif yang belum lagi Islam ketika itu, berita akan kedatangan Nabi telah pun sampai ke bumi Taif sebelum Nabi sampai, yang mana berita itu memburukkan Nabi SAW. Sebab itulah Nabi bila mana kali pertama sampai ke bumi Taif, sampai hari ke-10 berada di bumi Taif, tidak ada seorang pun yang menerima dakwah Nabi. Saking bencinya mereka kepada Nabi, mereka menyuruh anak-anak kecil mengambil batu-batu dan memaling ke muka Nabi SAW, sehingga kan diriwayatkan sehinggakan kepala Nabi SAW mengalirkan darah dan kasut Nabi dipenuhi darah. Disebabkan itulah datangnya Jibril, ya Rasulullah, izinkan aku untuk mengarahkan malaikat yang menjaga gunung untuk menghempakkan gunung ke bumi Taif supaya mereka mati kesemuanya, ya Rasulullah. Apa jawab Nabi? Aku tak izinkan wahai Jibril. Aku tak izinkan wahai Jibril. Kerana aku berdoa kepada Allah, daripada tulang sulbi mereka nanti akan lahirnya mereka yang akan memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan doa Nabi makbul. Doa Nabi dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala.